Assalamualaikum and hi everyone. So today I would like to explain about object-oriented concept that we use in Java. So in object-oriented concept, there are 6 concepts, which are: first, object; second, the class; third, inheritance; fourth, polymorphism; fifth, abstraction; and the last one, encapsulation. Okay, let's proceed to the first concept, which is class. Class is a group of similar entities. It is only a logical component and not the physical entity. For example, if you had a class called expensive car, it could have objects like Mercedes, BMW, and Toyota. Its data can be price or speeds of these cars, while the methods may be performed with these cars are driving, reverse, or brake. Next, the second concept is object. Object can be defined as an instance of a class, and there can be multiple instances of a class in a program. An object contains both the data and the function, which operates on the data. For example, chair, bike, marker, pen, table, and car. Okey, tadi kita dah tengok definisi objek dan kelas. Sekarang kita akan tengok coding untuk objek dan kelas pula. Okey, macam biasa kita buat new project. Okey, kita hari ni kita akan buat kelas. Okey, first kali kita buang dulu ni yang tak patut ni. Ni semua hanya komen, so tak perlu pun. Teruskan. Okey, ni sebenarnya dah terhasil dah kelas. Dah state dah kelas 1. Okey, dekat dalam kelas dia akan ada objek. So macam kelas adalah blueprint ataupun template untuk buat instance dari objek. So kelas ni dia akan mendefinisikan objek. Tu yang dekat dalam kelas ada objek. So first kali kita akan buat variable integer I sama dengan 10 semikolon, jangan lupa. Dan public static void main ialah method main, yang mana kita akan buat method dia. Method dia kita buat balik class 1 object 1 sama dengan new dan kita masukkan class new class. Okey, semikolon. Dan kita dah ada class, kita dah ada variable dan kita ada method. So untuk kita print out the output, kita mesti ada system dot
out dot print line BN ni. Kat dalam ni kita kena letak objek dia lah. Objek 1 dot I merujuk kepada variable inputnya I sendirilah. Okey, siap. So sekarang jangan lupa untuk save, baru kita boleh run. Okey, dah dapat dah 10. So dekat dalam satu kelas kita boleh ada banyak variable ataupun banyak objek. So kita cuba tambah variable baru, integer x sama dengan 5, dan kita kena tambahlah kat sini objek dia. Ni kalau kita nak buat yang objek, dua objek lah. So ni kelas 2, kelas 1 objek 2 sama dengan new. So kita letak kelas 1, okay, semicolon, dan sistem output jangan lupa letak dia tak keluar. System dot out dot print line, dan macam biasa tadi kita letak objek 2 dot, kita nak letak apa, dot x. Okay, dan kita save, kita run. Okay, keluar 5. Ini kalau yang saya buat ni objek yang berbeza. So kalau kita nak guna variable lain tapi objek yang sama pun boleh. Contoh integer z sama dengan 3. Ini kita buatlah kelas 1 objek 2 objek 3. Okey, kalau kita nak buat objek lain tapi menggunakan variable yang sama, so bolehlah. Contoh kita buat kelas 1 objek 3 sama dengan new kelas 1 okey, dekat sistem output dia kita buat system dot out dot print line, dan kita masukkan objek 3 dot, kita masukkan mana, I. So dia akan keluar save I. Okay, dia akan keluar variable I 10. Maksudnya kat sini dah ada lah, dah jadi dah. Kat sini kelas, ada objek dan ada output. Okay, dan bolehlah tukar-tukar ikut kita nak mana kan. Okay, itu je daripada saya. Selamat mencuba dan semoga bermanfaat. And now we are going to the next concept, inheritance. Inheritance is a mechanism of deriving a new class from an existing class. In inheritance, there are 5 levels. The first one, single level. This is what we call single level. There are rose and flower. Rose is a flower. Flower is a base class and rose is a derived class. The next one, multi-level. This is multi-level. In this world, there are Malaysia, and in Malaysia there are Negeri Sembilan, and in Negeri Sembilan there are nilai. The next one is multiple. This is an example for multiple. Baju kurung have 2 types. There are traditional and modern. The fourth one, hierarchical.
This is an example for hierarchy. In this world, we have Korea and USA. In USA, there are New York and California. And the last one is hybrid. Hybrid is a hierarchical and multiple. This is an example. Class A, Class B, Class C, and Class D. This is hierarchical and this is multiple. Or maybe can be called as multi-level and multiple. There are Class A, Class B, Class C, and Class D. This is multi-level and this one is multiple. So, this is all we call inheritance. Okay, so now saya akan bagi tahu cara nak buat inheritance. So, dalam inheritance ni kita perlukan dua kelas, iaitu the first one saya bagi kelas induk dan juga turunan. The first one saya bagi kelas induk iaitu kelas ayah. And then dalam kelas ayah ni kita bagi sifat ayah tu lah, iaitu sifat ayah, parameter. And then dalam sifat ayah saya bagi sifat ayah, iaitu sifat makan sambil berjalan. And then dah siap satu kelas sifat kelas ayah. And then the second one kita akan buat kelas yang kedua, kelas turunan, iaitu kita bagi nama anak. Extends. Okay, dalam inheritance ni keywordnya adalah extends tu lah. Extend bagi kelas mana, iaitu kelas ayah. Extends ayah. Okay. Dalam kelas anak tu kita bagi juga sifat dia, iaitu sifat anak. And then sistem bagi sifat anak minum sambil tidur. Okay, kita dah siap dua kelas. And then kita akan deklarasikan di kelas lain. Ini adalah main method. Okay, kita akan declarekan dalam main method. The first one kita perlukan adalah objek baru terlebih dahulu. Dalam ayah kita bagi nama objek induk dia. Okay. Kemudian dalam anak kita bagi nama turunan. Okay, seperti ni. And then kat sini kita akan outputnya, iaitu sistem sifat dari ayah. And then kita declarekan sifat dari ayah tu, iaitu induk. And then sifat ayah. Okay, like this. And then ini adalah sifat dari ayah. And then kita akan declare, kita akan dari anak sifat dari anak. And then declarekan sifat dari anak tu, iaitu turunan sifat anak. Okay, and then kita akan bagi sifat dari ayah tu dari anaknya yang tidak ada. Okay, bila kita dah ada extend, kita dah boleh sifat ayah kepada anak tanpa ulang.
sifat ayah. Okay, and then kita akan runkan. Okay, this one makan sambil berjalan kita boleh declarekan di sifat kelas, di kelas anak, and dengan metod dari kelas anak. Okay, that's all from me. Itulah inheritance. Okay, next we will continue to the next concept, polymorphism. Polymorphism means many forms, and it occurs when we have many classes that are related to each other by inheritance. Okay, like we specified in the previous chapter, inheritance let us inherit attributes and methods from another class. Polymorphism uses those methods to perform different tasks. This allows us to perform a single action in different ways. Okay, for example, think of a superclass called animal that has method called animal sum. Subclasses of animal could be cats, dogs, and birds, and they also have their own implementation of an animal sound. Example, the cats meow and the dogs bark, and others. Okay guys, selepas kita dah faham konsep polymorphism, let's go to apply in coding. Okay, firstly kita buka 4 file. Satu animal, cat, dog, and goat. Okay, animals ni dia sebagai main class. Setelah dia adalah cat dengan dog. Okay, pada animals. Okay, animals ni adalah main class. So kita sambung kepada main method. Okay, main method public class animals void main created with free version for non-commercial use. System print okay, ni ikut sistem buat dulu tu. Sebab aku buat animals, so aku buat sound of animals. Okay, semicolon. Okay, ni main method animals. So untuk subclass kita hanya copy saja daripada method ni. Copy dan paste dekat cat and dog. Okay, kita cat animals. Kita cat extend to animals. Mungkin ada bunyi cat meow meow. Kita boleh meow meow sebab aku boleh kucing. Created with free version for non-commercial use. Okay, so
Dan dekat dot juga. Okay, tukar juga animal. Satu dia animal tu dot ice dot extend contour animal. Okay, dot dengan okay. Serta untuk main class Created with dan free version for non-commercial use. subclass. Okay, dan kita pergi kepada good. Okay, file good ni. Kita boleh fokus ini. Okay, fokus ini. File good nanti kelas good kan. Kelas good. Buat semikolon. Created with free version for non-commercial use. Saya panggil Cisco. Diorang panggil Cisco juga. Okay, semikolon dan okay, ni adalah non-method. Bagi kita buat ni adalah non-method. Non-method yang basic lah kita. Kerana kita letak and transfer. Ini adalah basic coding ni. Okay, dan polymorphism ni dia menggunakan array. So untuk start dengan array kita akan ambil dari main class ni. Okay, main class dia animals real Cisco sama dengan new animal Cisco yang tu apa yang tu untuk subclass 2 tadi, cat and dog. Rio tu tak kisahlah pun tak nama apa pun, nama binatang kesayangan ke apa ke, terus tu semua kan nama apa. Kemudian Created with free version for non-commercial use. next kita keluarkan dia punya index. Okay, index dia Rio Cisco yang kosong sama dengan new cat Cisco satu dengan new dot. Okay, Rio 1 ni Rio kosong ni Created with free version for non-commercial use. bermaksud first element iaitu first subclass yang kita buat adalah first subclass adalah TM. Okay, dia adalah first element. Okay, first element dalam array dia maksud dia guna dalam array maksud dia guna indeks kosong. Indeks ni akan start dengan kosong. Dia first tapi indeks dia akan mula dengan kosong. Sebab dalam array first element dia mula dengan kosong. Okey, yang array first ni bermaksud
first index elemen kedua yang maksud second subclass iaitu second subclass yang kita guna ni. Second subclass. Okey, second subclass inilah dot. Okey, bila kita guna array, polymorphism ni juga Created with menggunakan free looping. version for non-commercial use. Okey, ni looping. So, kita guna kaedah for. For integer x dengan kosong integer x sama dengan x lebih kurang daripada 2 integer dan plus plus x integer dan lupa tenggelam. Dot main ni ialah main method. Kita ambil daripada method dot main class animal tadi. So, coding kita dah siap. Okay, kita boleh come out dengan output. Okay, save dan run. So, dia keluar semuanya dan refresh. Okay, ini masuk cat and dot. Dia telah override main class animals. Okay, sebab dia telah refresh animal sebagai output dia. So, inilah dia polymorphism. So, jadilah korang-korang try kat rumah. Okay, itu saja tujuan. Kita tu faham. Created with free version for non-commercial So let's proceed with the next concept of object-oriented, which is abstraction. Abstraction is actually an initial description of situation. It also a terms which display a situation which does not exist. Abstraction consists of two types, which are abstract class and abstract method. Abstract class means restricted class that cannot be used to create an object, while abstract method is can be used in an abstract class. It does not have body and can be provided by the subclass which it is inherited from. created with free version for non-commercial So use. sekarang mari kita teruskan dengan abstraction. Okay, so seperti kita tahu, abstraction ini ialah sesuatu gambaran menyeluruh tentang sesuatu aktiviti yang kita tidak tahu proses dia, dan apa yang tahu hanyalah output ataupun result dia sama proses macam vending machine. Kita tak tahu macam mana dia proses keluarkan item kita. Apa yang kita tahu, kita tekan dan keluar air. Okay, so let's create new project. Kita next. Okay. Ada nama phone. Okay. So file saya adalah phone. Okay. So delete apa yang tak patut. Created with free version for non-commercial Okay. use. So for the first file, package phone. So macam kita tahu, abstraction ni dia tak ada class and method dia sendiri. Dia kena panggil melalui subclass. Okay. So untuk panggil, so sebelum kita panggil untuk abstract, dia kena masukkan abstract lah dekat dalam kelas dia. So public abstract class phone sama public static void main. Kita akan buang yang utama sebab kita akan create lagi file, dua lagi file sebab method kita akan ada dua. Jadi ni kita akan delete public static. Kita akan buat public abstract void type dengan public abstract void color.
Okay. So delete satu sebab open bracket, curly bracket ni untuk ni je. Okay. So let's create another file. Sudah phone Java. Okay, tekan add file. Phone. Okay, kita tukar kepada phone type. Okay. Phone type. Okay. Phone underscore type lah. Create new file, package full, public class phone color. So, lepas public class phone color, kita letak balik file yang public static void name string art. Kita delete tadi. Okay. Phone object is equal to new phone type. Don't forget your bracket and semicolon. Object type. Type. Object dot type. Okay, object dot type. Colon and object dot Created with color. free version for non-commercial use. Okay, so just tengok, go through the file, package full, public abstract class full, public abstract void type, public abstract void color. The second file, public class phone type extends full, public void type. So apa yang akan print out is Samsung and good. Okay, so let's run and see the output. See the result. Okay, so phone color okay. Yes, so the result will be Samsung Gold. Okay, that's all from me for the abstraction. Assalamualaikum and thank you. And the last object-oriented concept is encapsulation. Encapsulation is the process of grouping and wrapping of data and functions to perform action on the data into the single units. Single unit mean called a class. 3 levels of encapsulation. First, public. Second, protect. 3, private. Then, in encapsulation, user should use get and set in the coding. Get method return the variable volume. For example, method returns the value of the variable name. Set is method sets the value. For example, method take a parameter in bracket new name. However, as the name variable is declared as private. Assalamualaikum and hi. Hari ini saya akan bahaskan tentang encapsulation. Itu di mana kelas kita akan gunakan oleh kelas lain tapi ia tak boleh diubah. So sekarang saya telah create file project haiwan dan kemudian saya akan buat kelas baru, di mana kelas baru itu saya akan letakkan di package yang sama dan saya berikan kelas baru ini sebagai kelas contoh. Okay. Di kelas contoh, metodnya ialah contoh. Okay, kembali balik kepada kelas utama kita. Kita akan Created buat with free version for non-commercial use. dan data kita
Dan semua data yang kita akan buat itu kita akan privatekan dia. Okey. Saya akan tunjukkan dua contoh. Itu pertama private integer tinggi, dua private string warna. Okey, di sini dapat kita lihat saya gunakan dua contoh tinggi dan warna di bahagian Created with private. free version for non-commercial use. Okey, manakala method saya akan buat public. Okey, pertama public integer cap tinggi. Di sini kita guna tinggi. Created with free version for non-commercial Kita use. return tinggi di sini. Okay, method kita perlu masukkan method void. Okay, public void set tinggi dan parameternya integer tinggi. Okay. List Created with free tinggi version for non-commercial use. sama dengan tinggi. Okay. Saya hanya berikan dua metod sahaja yang sesuai dengan warna di atas. Okay. Dan kita akan buat objek di bahagian kelas contoh. Created with free version for non-commercial use. Kita boleh buat apa sahaja, tapi dia perlu sesuai dengan metod-metod yang telah dibuat di kelas haiwan. Okey, di kelas contoh kita akan public static void main string. Okey, haiwan kita kena declare dengan haiwan kelas haiwan tadi. Okay. Hash.set tinggi. Created with free version for Tinggi non-commercial di sini use. Saya letak 120. Okey. Untuk perintah nanti sistem .out .print line kita akan printkan cap tinggi. Okey. Dan kita save, runkan dia, dan di sini akan keluar outputnya 120. Okey. Kita tak boleh akses tinggi atau warna kerana kita telah privatekan Created with free version for non-commercial use. Tapi kita hanya boleh akses metod yang telah tersedia. Okey, konsep encapsulation membolehkan kelas lain untuk menggunakan metod-metod yang telah sedia ada. Okey, terima kasih.